Dunia selepas ini mungkin boleh tenggelam dalam sampah dan kadar peningkatan sampah semakin meningkat. Oleh kerana pertambahan penduduk dan pertumbuhan kawasan bandar, jumlah hasil sampah setiap negara dijangka akan meningkat dengan anggaran sebanyak 70% sehingga 2050. Sebenarnya, kita sering memberikan tumpuan berlebihan kepada individu ataupun keluarga dalam penghasilan sampah. Tetapi, sampah daripada kediaman hanyalah sebahagian kecil daripada sampah yang dihasilkan oleh industri tertentu. Antara 30% dan 35% daripada jumlah sampah yang dihasilkan di kebanyakan negara maju dikaitkan dengan aktiviti sektor bangunan seperti proses pembinaan bangunan, pengubahsuaian dan perobohan. Jadi, video kali ini kita akan melihat negara yang paling banyak menghasilkan sampah menggunakan kiraan per kapita. Teruskan menonton. Untuk mengenal pasti negara pengeluar sampah terbesar, senarai ini menggunakan kiraan per kapita bagi sampah khas dan sampah pepejal biasa yang dihasilkan oleh setiap negara. 10. Serbia. Sama seperti negara-negara lain dalam senarai seterusnya, Serbia juga menghasilkan sejumlah besar sisa industri pembinaan, iaitu lebih daripada 46 juta metrik ton daripada jumlah keseluruhan sampah 62 juta metrik ton. Industri pembinaan kediaman di Serbia berkembang pesat sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Sebilangan besar sisa pembinaan dan perubahan mungkin sebahagiannya disebabkan oleh undang-undang yang memerlukan 70% bahan binaan dan peralatan dibuat di Serbia. Manakala peraturan untuk menguruskan sampah pembinaan dengan betul tidak wujud. Ini mengakibatkan sampah pembinaan terus ke tapak pelupusan sampah tanpa disusun. 9. Ukraine. Ukraine, salah satu pengedar senjata terbesar di dunia, menghasilkan lebih daripada 474 juta ton metrik sampah setahun dan 448 juta daripadanya adalah sisa berbahaya. Kerajaan negara ini telah mengiktiraf pengurusan sisa berbahaya sebagai isu paling mendesak dan kritikal yang perlu ditangani dalam pengurusan sampah secara umum. Kekurangan pembiayaan telah dikenalpasti sebagai sebab utama pengurusan sisa pepejal ini tidak efisien. Sebilangan besar sisa lain, iaitu sekitar 26 juta ton metrik, adalah sisa pepejal dan sisa pertanian yang merangkumi sampah yang dihasilkan di ladang, rumah penyembelihan dan sisa baja dari ladang. 8. Luxembourg. Luxembourg, sebuah negara kecil yang berjumlah sekitar 600,000 orang, menghasilkan lebih daripada 7 juta ton sampah pada tahun 2017. Tetapi, hanya sebahagian kecil daripadanya adalah sisa pepejal bandar. Sampah jenis ini terdiri daripada produk rumah, perniagaan, sekolah dan hospital yang dibuang seperti peralatan, pakaian, botol, makanan dan kertas. Manakala 90% sampah yang lain kebanyakannya adalah sisa pembinaan dan perubahan. Industri pembinaan di Luxembourg menunjukkan ianya lebih baik daripada kebanyakan negara Eropah lain sejak kemelesetan ekonomi kerana ekonominya secara keseluruhan lebih kukuh. Jumlah syarikat bangunan meningkat antara tahun 2008 hingga 2013. Sebahagian daripada permintaan tersebut merupakan impak daripada industri pelancongan yang sedang berkembang. Luxembourg adalah negara yang paling mesra pelancong di dunia. 7. Sweden. Sweden, salah satu negara paling bahagia di dunia di mana menghasilkan kira-kira 163 juta ton sampah setahun. Tetapi, hanya sebahagian kecil daripadanya, iaitu sekitar 2.6% adalah sisa pepejal bandar, sementara sekitar 93% sampah adalah sisa pembinaan dan perobohan. Selebihnya, kebanyakannya adalah sisa perubatan dan berbahaya. Walaupun Sweden adalah antara negara yang menghasilkan sampah paling banyak, sebahagian besarnya adalah disebabkan oleh banyaknya sisa pembinaan. Namun begitu, negara ini telah membuat peningkatan dalam mengintar semula sampah dan telah dimasukkan di dalam rancangan sampah nasional untuk negara ini. 6. Armenia. Armenia menghasilkan sampah perbandaran yang sedikit dengan hampir 493 ribu ton pada tahun 2014. Ia juga berada di antara negara yang menghasilkan sisa pertanian dan pembinaan paling sedikit. Namun, apa yang menyumbang kepada kedudukan Armenia adalah antara pengeluar sampah terbesar di dunia adalah sejumlah besar sisa industri yang dihasilkannya. Dari hampir 48 juta ton sampah yang dihasilkan di negara ini, 47.3 juta adalah industri. Armenia juga mempunyai kilang memproses atau kawasan khusus untuk merawat dan melupuskan sampah. Tempat pembuangan sampah pepejal pertamanya telah dibuat sejak tahun 2011. 5. Finland. Kira-kira 3% daripada jumlah sampah yang dihasilkan di Finland adalah sampah perbandaran. Hampir separuh daripadanya dibakar, iaitu satu trend yang baru meningkat sejak beberapa tahun kebelakangan ini.
Kita semula juga meningkat kerana kaedah pengurusan sampah yang sangat digalakkan di negara ini. 97% sisa yang dihasilkan di negara ini berasal dari pelbagai industri, tetapi kebanyakannya adalah pembinaan. Sektor perumahan di Finland, iaitu salah satu negara terkaya di dunia, berkembang kerana perluasan kawasan bandar yang mengakibatkan peningkatan permintaan untuk bangunan baru, terutamanya pangsapuri. 4. Estonia. Estonia merupakan destinasi pelancongan yang sedang meningkat, di mana jumlah pelancong kadang-kadang melebihi jumlah penduduk tempatan. Negara ini menghasilkan 31 juta tan metrik sampah dan 1/3 daripadanya adalah sisa berbahaya. Negara ini menghasilkan lebih daripada 35 kali purata sampah per kapita Eropah, dengan hampir semuanya berasal daripada sektor minyak. Abu dan sisa lain daripada pembakaran dan penyulingan berakhir di tempat pembuangan sampah, menyebabkan pencemaran udara dengan bahan toksik. 3. Amerika Syarikat. Amerika Syarikat dengan jumlah penduduk ketiga terbesar di dunia menghasilkan sisa pepeja perbandaran paling banyak di dunia, iaitu 258 juta tan pada tahun 2017. Amerika Syarikat menghasilkan kira-kira 8.4 bilion tan sampah dalam setahun. Jumlah sampah yang dihasilkan oleh Amerika Syarikat termasuklah sisa industri, perubatan, sisa berbahaya dan pertanian. Walaupun negara ini adalah pengeluar sampah ketiga terbesar berdasarkan per kapita, beberapa kawasan di negara ini terus berusaha mengatasi masalah tersebut. Sebagai contoh, San Francisco meluluskan peraturan pada tahun 2009 yang mewajibkan semua penduduk dan pelancong mengkompos sisa makanan secara semula jadi sendiri. 2. Bulgaria. Bulgaria, sebuah negara dengan jumlah sekitar 7 juta orang, menghasilkan lebih banyak sampah bagi setiap orang atau per kapita berbanding Amerika Syarikat, di mana sebuah negara yang mempunyai lebih daripada 325 juta orang. Ini sebahagian besarnya disebabkan oleh lebih daripada 172 juta metrik tan sampah yang dihasilkan daripada industri pembinaan. Selepas kelembapan ekonomi negara ini yang disebabkan oleh kemelesetan global, perniagaan pembinaan kembali meningkat. Pembinaan harta tanah telah menyaksikan peningkatan terbesar, iaitu 16.4% antara tahun 2010 hingga 2016. Walaupun Bulgaria nampaknya menghasilkan lebih banyak sisa, ia adalah antara negara yang terbaik dalam mengurangkan kesannya terhadap alam sekitar. 1. Kanada. Anggaran jumlah penjanaan sisa sampah Kanada adalah yang tertinggi di dunia. Kanada menghasilkan sekitar 1.33 bilion metrik tan sampah atau 36.1 tan bagi setiap orang. Menurut pemerintah Kanada, sampah ini adalah daripada aktiviti industri seperti penabisan minyak, pembuatan kimia dan pemprosesan logam berbahaya termasuk asid, fenol, arsenik, plumbum dan merkuri. Penjanaan sisa perindustrian adalah masalah yang agak lama di Kanada, di mana mereka mula berusaha mengatasi masalah tersebut pada awal tahun 1992 ketika bersama-sama dalam Konvensyen Basel. Seperti banyak negara maju, Kanada mengeksport sebahagian besar sampahnya ke negara lain dan konvensyen ini mengawal dan bertujuan untuk mengurangkan penghantaran sampah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.